exhaust mengeluarkan asap yang berwarna. Ini menunjukkan kereta anda ada problem. Betul ke, bos? Betul. Secara am, terdapat 4 warna asap yang dikeluarkan. Putih, hitam, kelabu dan biru. Kalau terdapat asap putih, ini bermaksud dapat kebocoran di bahagian penyejuk dan kulen. Ini menyebabkan kepanasan melampau pada bahagian enjin. Nampak asap hitam, ini kemungkinan kerosakan di bahagian fuel injection ataupun manifold. Asap kelabu, ini menunjukkan enjin menggunakan bahan api terlalu banyak mengeluarkan asap kelabu. Ataupun kalau anda menggunakan kereta turbo, cek komponen turbo charger anda. Asap biru, biru, kalau terdapat asap biru, mungkin kereta enjin anda membakar minyak hitam. Ini ada masalah. Ataupun piston kepala silinder enjin anda ada masalah. Jika anda menghadapi masalah sebegini, jangan tunggu lagi. Pergi servis center. Buat apa nak tunggu?